another one is our We Got You. So I rasa today mark 1 year I tak post video at all. 1 year ke 2? I think dah 1 year. Like my YouTube mati macam tu je. So sebab kan entah lah, I tiba-tiba rasa macam I feel like, oh maybe I should start vlogging again. I should just like enjoy the vlogging life kan. So I decided to vlog today, which is I'm going to Ungu concert with my sisters. So currently this is my bare face. Nampak ni? Tak tahulah, it's not. Dia bukan jerawat, boy. Bukan jerawat, boy. Dia bukan jerawat, man. But it's like something yang serangga beat me. Like so big. So right now kita nak make up. Time is 5:56. The concert start at pukul 8:30, but it's almost 6. So takkan kita nak pergi concert tu macam 6 AM, but kan? So macam, yeah, I siap dulu now. Think that I'm being that selfish right now. You said yourself you'd be breaking every vow. I can understand you. So this is my final look. Lighting tak lawa, but this is what I wear. With a purple Converse, we're going to Ungu. Yeah, we're going there by Grab, just what takut jam. Let's go. Kunci rumah ni 10 kali lah je saya masuk bilik, guys. Wait, tadi atas meja ni. Bye. It's so dark. Bye. Currently we are already in the Grab on the way. Sekarang pukul apa dah? Pukul 7:31. Konsert 8:30. Okey lah tu. Tiba-tiba nervous sebab kita orang punya seat tak sama korang. This is not gonna be the same. You put some money. Kita nak naik level 4. Nak tengok dia rekod saya. Rekod dalam lintang. Baru boleh masuk itu. Sekejap, kita nak tengok. Oh, atas saya gila, dekat 4. Lah, rekod Isha ada. At level 3 dah. So many people. Ah, comel gila kat dia beli light stick. Apa? What? Just like ramai gila orang tengah gambar kat Ungu tu. So, do you want to tangkap deh? No, there's too much people. Money punya tiket invalid. Aha. Takut kita tak boleh scan tadi, wak. Bayar tiket tak boleh scan. Boleh. Kak Nu punya yang tak boleh. Tak, kan atas dengan bawah. Kau ni Kak Nu, patut tak boleh gila. Oh ni
Saya lah dah tu kan. Kakak saya ni kan. Saya dah cakap dah Kak Anu, Kak Anu punya. Kak Anu yang tak boleh share. Wani, how's your feeling? Saya ingat tadi tiket Wani, you punya tiket Kak Anu. Ya, yeah, dia yang punca. Dia pergi scan kat saya punya tiket. Saya macam, ha? Saya kata, sekali lah, sekali. Dia dah okey. Nasib baik Cina tu kata tak apa Zali. Wani punya tiket tau. Rupanya lah. Dia punya tiket. Betul lah aku cakap. Masalahnya dia tak nak buka WhatsApp dia. Dia tak nak tengok tiket. Ana dia cakap dengan kereta. Sebab Wani kata oh okey Kak Inu punya yang bawa yang Kak Inu. Tak ni cakap oh Kak Inu punya bawa eh. Macam tu. Kak Inu tu. Ah yelah kan. Kita cakap okey. Itu pun tak tengok sebab logo dia punya nombor sama tapi dia tak tegur betul orang. So macam okay. Macam tu lah. Dia dah scan bawah. Mungkin nak scan Wani kot. Apa macam tu. Rasa macam nak tengok anak kombo tak? Macam dapat convocation kan? Saya kombo sama eh. Tapi okey lah. Nampak lah. So macam last kita orang tu macam nak baik-baik ni. Tak ada lah macam hat dah hat sana. We thought L345 is that level tau. Rupanya bukan level. Rupanya speed number. I don't know. You lah. That level. But it's okay. It's okay. We still get together. That's a good thing. Sebabkan they say my muka look pucat. No the pimples guys. Mana not pimple. Mana kau pimple. Dah okay. Okay, update is currently berapa? Currently it's 22 more minutes until the concert start. Kita tengah duduk kat depan ni. Tiba-tiba kau duduk kat saya, kat belakang. Dia kat belakang. Itulah cerita dia. Kau tahu kau cakap kat saya kat belakang. Tiba-tiba mata kenal lah. Dia kena Wani dulu je lah. Lagi 1 minit. Sekejap, kita tengok kat bawah sekarang the venue macam dah nak step penuh. Tapi kat sini macam sini cek kosong-kosong lagi. Nampak? Nampak? Ikut tembak. Sebenarnya itu BTS. Oh, I purple you. Currently, tengoklah tak macam tak penuh sangat pun. Sip lah atas tu. Bawah. Maybe second day tak ramai. Ya, yeah, I think the first day lagi ramai sebab public holiday. Okay lah, bawah macam almost penuh. Atas tu pun macam dah ramai. Sini pun macam ada kosong-kosong lagi. Update. Dah pukul 8. 45, 44. Masih tak keluar. Konsert tak lepas tengah. Lepas tu kita orang macam kena ke sini sikit. Sebab ada fans nak ke sana. Tapi itulah. Tak tahu kenapa kakak saya agree to it. When sepatutnya kita orang boleh ke sana. Or kita orang stay je. Because kita orang tak berpisah pun. Tapi takpelah. Benda pun dah jadi. It's okay. Benda dah jadi dah. Just enjoy the concert. Sebentar saja lagi. Sekarang dah nak pukul 9 dah. Dia punya sebentar lagi. Akan di mana-mana di lokasi ini. Kau rasa tunjuk merupakan kulit dia? Sila pakai kulit muka pada setiap masa sepanjang konsert. Tempat sedung. Weh. Saya pakai. Moments later. Thank you.
Ganteng pakai kacamata apa enggak pakai kacamata? Semua ini.
Sudah kumis masih jomblo di sini, ya. Oke. Maksudnya begini, di zamannya Mas Maki dulu waktu pacaran itu berbeda dengan sekarang. Dulu kalau Mas Maki suka sama cewek, itu zaman dulu tuh naik motor lewat depan rumah, betul ya? Lewat depan rumah, lihat ada orangnya apa enggak, mamahnya ada di depan apa enggak, kadang-kadang dia biara anjing galak apa enggak. Ceritanya lagu terakhir. Tapi tenang dulu, karena lagu terakhir, tapi setelah itu nanti we one more gitu ya, supaya kami nambah. Kayak dulu, kayak UU konser dulu kan begitu. Sampai terharu kami nangis kalau lihat seperti ini. Akan aku membuatkan cintamu berat rasa hatiku hingga kekirinya. Dan demi waktu yang berkuning watching guys, sorry kalau ada kurang because it's been 1 year since I vlog, so of course there's like yang kurang tak suka or kurang footage or something. Insyaallah in the future I will try to vlog more. Comment down below if you guys ada ideas for me untuk vlog apa after this. Thank you for watching, bye bye.